Dia dari South Korea, dia pergi ke North Korea, dia tak boleh balik. Kerajaan Korea tak nak bagi dia balik. Kerajaan Korea masa tu ambil dah start. Okay. Assalamualaikum. Dah rolling lah. Assalamualaikum. Tak, tengah cerita kat Dr. Rafiq macam mana background cerita ni. Dr. Stranger ni kata Dr. Pak ni awal-awal dulu awal-awal dulu dia kena bawa dari South Korea ke North Korea sebab bapak dia tu surgeon yang terror. Okey, masa tu situasi dia North Korea dengan South Korea hampir berperang. Bapak Bapak So South Korea punya taktik, kita boleh stop peperangan ni dengan satu cara. Dia kata kita kena selamatkan dia punya leader, sebab leader dia tu ada say untuk stop perang ni. Faham tak? Okay. Ini South Korea, ini North Korea. Dia punya leader tengah sakit, tapi kalau leader ni mati, perang start. So nak stop perang ni, South Korea nak stop perang, dia punya strategi hantar bapak Pak Hun ni pergi ke North Korea, operate dia punya heart. Dia pun sihat, dia pun kata okay, kita jangan perang lagi. So tak perang. So benda tu memang berlaku lah. Tapi disebabkan ini adalah mission rahsia, dia tak boleh umumkan yang dihantar bapak Pak ni ke Korea. Lepas dia hantar, tak boleh ambil orang balik. So dia orang pun stuck dekat North Korea ni, Bapak dan terpaksa serve the country lah. Bapak Pak ni. Bapak Pak dan Pak sekali follow. Bapak Sebab bapak dia tak ada mak kot. Dia follow sekali. So dia membesar. Kira Pak ni membesar, belajar medik semua kat sana, jadi intan semua kat sana. North Korea. Kat North Korea. Sampai one day dia memang sentiasa cari peluang nak lari kan. Sampai one day nak lari, ayah Pak ni memang keluar dan dia sengajakan diri dia ditembak. So lepas dia kena tembak, Pak dapat lari ke South Korea kan. Nak ceritanya dekat North Korea ni lah yang dia orang terror ni. Sebab tu dia orang boleh scan nampak kat mana. Cerita tu lah. Walaupun kau ada 80,000 jam untuk scan patient dengan tangan, kau still tak terror juga sebenarnya. Tapi dia boleh jadi terror. Dan masa dekat North Korea, dia banyak buat klinik yang macam apa dia panggil klinik for gelandangan, pro bono macam klinik free untuk treat patient yang kampung-kampung, rural area macam tu. Dia dengan bapak dia. Dan kat situ juga dia kenal girlfriend dia tu. Aku tak ingat Jehi nama. ni. Ya kot, maybe lah kot. Itu dia Jehi. Long lost love Jehi. Dan dia terpisah satu hari tu sebab tentera larikan dia. Adalah cerita berlaku dia treat balik perempuan tu. So hari ni kita akan react dengan Kamsahamnida, Doctor Stranger Season 1 Episode 5. Katanya pasal mesyuarat. Mortality meeting. Kita tengok dulu macam mana mortality meeting ni. Dia adalah sesi screw men-screw. Sebelum start, jangan lupa subscribe dulu, sharekan video ni kepada kawan-kawan lain. Betul. Dan jangan lupa tekan loceng. Terima kasih lagi sekali pada Hazmat Shop, sponsor tempat dan kerepek. Kerepek pun dia sponsor lah. Tak tahulah, baik betul lah. Okey lah, dia manis-manis sedap tu, dia jadi macam kopi tak ada. Okay, jom kita continue. Okay, alright. Bismillahirrahmanirrahim. 선천증을 확신하고 RTPA를 투여했지만 혈전이 없기 전에 심정지가 있습니다. Kita kata apa? Terlepas tak? It's certainly an embolism, so we inject RTPA. RTPA ni yang untuk macam RTPA. Alah. Trombokainis. Trombokainis. Macam trombokainis ni. Sebab tu kalau doktor tengah guna phone dalam ward, biasanya dia nak google dia punya information yang dia dah lupa. Taklah, aku tengah main Candy Crush. Itu kau. Tissue plasminogen activator. Involved in the breakdown of blood clot. Sebab sama macam trombokainis sebab bila jadi embolism ni, maksudnya ada emboli tu mungkin blood clot lah. Emboli tu ialah benda yang bergerak dalam salur darah lah. Ni dia pergi sampai ke salur darah tertentu, blok. Kalau blok kat otak jadilah stroke, blok kat jantung jadilah sakit jantung. Kalau blok dekat kaki, 3 teruk. Blok kat paru-paru? Okey. 4 teruk, 5 teruk. Beruk. Kau memang teruk lah. So dia inject tadi tu untuk nak resolve kan lah embolai ni kan. Embolai tu pergi jadi hancur. 혈전에 놓기 전에 Tapi her heart stopped before the blood clot was cleared. So sebelum daripada embolai tu clear, jantung pula dah stop. berhenti. Okay. 심정지가 왔습니다. 비상식적인 처방입니다. Uncommon prescription. 어떻게 혈전 용의자를 쓰면서 과다 출혈에 따른 쇼크를 고려하지 않은 겁니까? 수혈은 거의 다 잡아. Sebelum kita bagi trombokainis ataupun apa-apa nak cairkan darah apa semua ni, in case kalau case emergency stroke ke heart block ke apa bawah ni apa ni, DVT, deep venous infection, deep neck infection. neck ni sedikit jauh kot. DVT, Deep venous thrombosis. thromboembolism.
Thromboembolism. Ya Aku tak ingat lah. Sebelum nak bagi tu dia mesti kena check lah ada tak possible takut bleeding kat mana-mana sebab dah cair kan. Betul? Sebab kalau tak, bila dia bagi TPA tu, bleeding tu dia jadi continue, tak boleh stop lah. Lagi susah jadi macam Lagi tu. boleh mati lah. Okay. So dia kata bleeding was taken care 다만 of. 환자 Okay. 상태가 워낙 안 좋아서 변명하지 마세요. Condition. 환자는 폐암 말기였습니다. 그런 상태라면 충분히 예상 가능한 위험 아닙니까? 그리고 그 위험을 인지하고 있었기 때문에 수술을 했던 거고요. 그래서 환자가 죽었습니다. 그렇죠? Finishing rambut macam ni yang doktor mau kena belasahan. Ni ke friend dia? Rasanya Jehi. 환자 사망은 Bukan eh? 죄송하게 생각합니다. Sorry. Oh ni yang tadi kita tengok dia nangis-nangis tadi. Sorry. Jom aku. I apologize for the death. Kan mak dia lah yang nangis-nangis tadi. Mungkin lah kot. Ada terminal lung cancer. Dia panggil patient kau masuk? Ke memang mak doktor? 사과를 받자는 게 아니고 왜 나 사망 이거 원인을 토론해서 재발 집도이가 최선을 다할 수술이었고 So basically ni adalah mortality meeting lah. Mortality meeting ni adalah biasanya dalam kes-kes tertentu dia akan dibuat lah. Kes tertentu, kes complicated ataupun kes yang jadi masuk dalam KPI untuk kita tengok dengan, untuk kita bagi perhatian lebih kan. Macam contoh kes kematian sebab tuberculosis ataupun kematian ibu kalau kat Malaysia lah. So mortality meeting ni tujuan dia adalah memang nak mencari kat mana silap yang berlaku, adakah penyebab kematian tu boleh dielakkan ataupun tak boleh dielakkan. Kalau tak boleh dielakkan, kira is a lesson for everyone. Tapi kalau boleh dielakkan, lesson for everyone juga untuk improve kat mana yang boleh betulkan supaya tak berulang lagi next time. Tapi most of the time apa yang berlaku masa mortality meeting ni dia jadi seolah-olah sesi nak screw orang. Sesi blaming. Nampak macam tu. If you go with the wrong mindset, biasanya akan jadi macam tu lah. Nak salahkan tu, salahkan ni. Kau pernah masuk mortality meeting? Pernah? Pernah. Pernah. Sebab memang kena present kot sekali. Tapi sebab masa tu houseman dan kita clerking masa dia masuk dekat antenatal ward. Sekali tu je lah. Dekat mana? ONG. Yes. Aku pun sama lah kat ONG. Macam mana kena tak? ONG. Sebab ONG Kau main team ke apa? Tak, aku sebab bukan clerking tapi pernah handle in term of nak start ubat benda-benda macam tu. Sebab bila masuk mortality meeting ni, everything treatment siapa yang attend patient ni daripada awal. Meaning kalau dalam kes yang aku buat ni ONG mengandung, daripada waktu first dia detect, oh encik alhamdulillah encik pregnant. Daripada awal tu. Encik pregnant? Encik. Itu memang special. Kalau encik pregnant rasa macam-macam meeting lagi masuk. So daripada situ dia tarik semua orang yang pernah join apa semua tu masuk dalam meeting. Dia nak tengok mana yang problem mana. Walaupun sebenarnya kalau katakanlah mati, meninggal ke apa-apa, sebenarnya waktu tengah buat caesar ataupun waktu tengah nak bersalin ataupun tengah pregnant tapi sebab ada komplikasi lain meninggal. So dia nak carilah kesemua-semua yang daripada awal tu kena tu. Kes tu berlaku kat hospital tapi follow up dekat klinik kesihatan kat daerah mana distrik dia duduk. Semua tu kena. So semua tu dia akan ada surat hantar kata okey mortality meeting wajib kena datang. So semua datang lah. Macam tadilah dia akan masuk kat dalam dewan, cerita semua. Nak explain A to Z. And then memang kes ni, mortality meeting ni banyak dalam kes-kes antenatal lah. Antenatal ni maksudnya ibu mengandung lah. Sebab tu lah kita sangat risau kes-kes yang nak sengaja bersalin di tempat yang selain hospital lah. Ataupun selain tempat yang digazetkan selamat lah untuk dengan petugas kesihatan yang bertauliah dan berlesen. Dan juga sebab tu bila mengandung je kita nak push untuk pergi follow up, untuk tahu, untuk kita tengok detect awal. Kalau ada masalah apa-apa kita boleh buat intervention awal. Bukannya kita nak screw, bukan kita nak buat duit ke apa, tak ada pun. Tak boleh buat duit pun, bayar RM1 kalau bayar. Ngandung rasa tak bayar kan? Tak ada kan? Tak bayar, bukan buku free. Macam tu lah. Tapi mostly kalau dekat mortality meeting ni, dia macam nak cari salah orang lah. That's what happened. Aku rasa nampak macam tu lah. Tapi along the way tu ada benda lah yang kita belajar. Benda yang kita boleh elak, benda tak boleh elak kita try minimizekan the risk. Dia tengah-tengah meeting tu dia cari salah orang. Tapi bila dah summary by pengarah kesihatan negeri, dia kata lah kita bukan nak cari salah orang, kita nak belajar daripada kesilapan. Macam tu yang berlaku kan. So kita ambil yang tu lah. 다 enak, 인탄이 그네. 사망 원인과 같았습니다. 다음 케이스로 넘어가시죠. 왜 수술했습니까? Tanya balik, korek balik. Kenapa operate juga? 수술 자체가 불가능한 환자였습니다. 꼭 필요한 수술이었습니까? 물론 성공 가능성이 희박했습니다. 하지만 성공률이 도대체 몇 프로나 된다고 보신 겁니까?
Aku teringat surgeon aku pesan dulu. Dia kata a good surgeon ni bukannya surgeon yang potong je kerja dia, tapi a good surgeon ialah surgeon yang know when not to cut, bila masa yang tak perlu operate. Sebab bukan semua kes yang boleh operate tu kita akan operate. Dia nak kena pertimbangkan benefit dia, risiko dia. Kalau operate ni jadi salah, apa jadi. Kalau tak operate pula apa jadi. Benda macam ni kena kira. 내라고 Less than 봤습니다. 5% chance. 말도 안 되는 수술 잘도 하셔. 어떻게든 살려보고 싶었습니다. 또 그 사람한테 할 말 있어. Tak ada isu je ni perempuan ni. 부탁이야. 살려줘. Oh, anak dia suruh Agaknya aku tak sure. 아니 뭐 단 1%의 가능성만 있다면 수술해보는 게 의사 할 일이라고. 의사가 실력을 보여주고 싶었던 게 아니고요. 환자는 안중에도 없고 panjang lah apa? 날량한 손재주를 자랑하고 싶었던 겁니다. 머리 텅텅 빈 돌팔이 나는 짓을 당신이 한 겁니다. 아시겠습니까? 과장님, 제 말씀이 좀... 가메리 씨! Oh, nak backup ni. Conan. So, benda macam ni lah yang akan dikorek balik dalam 사람을 살려야 할 의사가 살인행위라고 생각합니다. 당신 오바남이 환자를 공격한다. Padahal dia arrogant cakap kali arrogant 아이고, 말씀이 좀 심하시네요. 그게 아니라면 왜 수술한 겁니까? 대답해 보세요. 왜 수술한 겁니까? 돈 때문에 했습니다. Lagi bukan? Berani jawab. 돈 때문이라니. 시수술. 네. 환자를 돈 때문에 수술했다고요? 네. 이게 의사가 할 짓입니까? 수술하고 돈 챙기라고 누구한테 배운 겁니까? 네. Oi, gaduh. Oh, jangan. 잘한 거 없다는 거 아니까 잊지 I'm 맙시다. not provide edit Celeste. 뭐 환장하겠으니까. 돌아가세요. 아직 안 끝났습니다. 안 끝났습니다. Aku dah sedar kata. 그래. Selamba present pakai t-shirt ke? 대신 한마디만 더 하지. Post call ke? Maybe. 의사도 아니야. 의사다. 오늘은 이만하시죠. 내가 봐도 나 의사라고 하기 좀 그렇지. Nak gini. Nak kat Hina. 돈이나 받고 수술하고 여기 왔. 근데 말이오. You know what? 아이 그렇게 치면 여기 있는 양반들은 뭐요? 아이 월급도 안. Backfire dah. 왜 수술했냐고? 의사 좀. 아픈 사람 나 의사잖아. 거기 같은 의사. 근데 거긴 왜 안 했어? 성공한. 그럼 그거 높은 환자만 하는 게 의사야? 환자 살 사람 있는데 성공을 낮은 거 죽게 냅두는 게 의사냐고. 말해봐. Kau ni cakap apa macam tu? Kau semuanya. Asal kau nak salahkan aku. Atau kau tolak dia kan? Aku nak balik. Aku post call, penat. Berani. Dapat surat terus. Macam mana tu? Tadi kau cakap apa ni? A good surgeon ialah know when not to cut. Ya, tapi kalau dia cakap walau low patients punya chance tu macam mana sekalipun, dalam hati tu nak doktor punya part tu nak kena juga save the life. Apa kau rasa? Ini nak kena masukkan aku dalam mortality meeting ke apa? Nak screw aku. Tak, tapi aku rasa lah bagi pendapat aku kau lah. Oh, bawah. Ada passion. Teruskan. Tak, pada pendapat aku dia cakap tentang statistik kan. Chance berapa risiko untuk bergagal, berapa pula peratus untuk kejayaan kan. So maksudnya either way, kok mana pun you decide, it's an action that you believe is the best for patient. Sebab tu aku rasa yang paling penting is how you communicate. Communicate dengan patient, communicate dengan family, communicate dengan your colleague, dengan your specialist, your superior, dengan kawan-kawan kalau specialist sama-sama. Dapatkan pandangan semua. I think itu yang paling penting, communicate. So kita bukannya nak salahkan siapa-siapa, tapi what is best for patient? Is waiting best for patient? Ataupun is doing something best for patient? Whichever cause pun sebenarnya kita memang nakkan yang terbaik lah. Sometimes doing nothing is an action as well. Betul tak? Tak semestinya kena cut juga. Kalau cut tu memang dah tak boleh nak
Macam contoh patient palliatif. Ada kanser yang dah spread tu habis banyak tempat. Memanglah satu kanser ni mungkin kita boleh buang, tapi yang dekat lain tu kalau operate yang ni still Saya nak kena buang juga. menghilangkan kualiti hidup dia. Sebab tu ada wujud bahagian palliatif yang mana dia improve quality of life patient. Memanglah kanser tu masih ada. Sebab tu kita nak improve quality of life, hilangkan sakit dia, bagi dia hidup selesa, grant the last wishes, tapi sort of lah kan. Yalah, Semua orang akan mati kan. Macam tu lah. Tapi in the end kita buat apa yang terbaik. Kita suggest apa yang terbaik, apa yang baik. Kita study by statistik cakap macam mana. Kita semua conclude kan kepada satu kesimpulan. The chances will be like this, the chances mungkin akan jadi macam ni juga. So in the end patient punya choices juga. Best to our limited knowledge lah. Still limited kan. Mana pun benefit nak balance between risk and benefit. Susah nak cakap ni. Susah Dia sikit. tak ada right or wrong ni. Dia jadi macam euthanasia ya, saya tak nak lah. Saya. Okay lah. Well anyway, Right. menarik jugalah scene ni. Taklah action sangat, tapi kita boleh faham macam mana perjalanan, apa yang akan berlaku. Adakah setiap kesilapan yang berlaku tu dibiarkan? Tidaklah, akan dibincang balik, akan di-screw balik. So benda-benda macam ni sebenarnya berlaku kat dalam hospital, kat dalam klinik. Happens. Akan ada meeting supaya kita akan improve. Mana-mana yang kurang semua kita akan tambah baik. Mana-mana yang salah kita cuba elakkan. Benda-benda macam tu lah. Macam audit lah. Macam audit jugalah. Okay, tu je. Tu je. Tu je. Kau macam ngantuk sangat. Itulah patutnya Masuk air. Patutnya dia terror tu dia boleh scan je lah kat dengan tangan dia. Dah tahu patut operate ke tak. Jangan nanti ada yang kecam nanti. Oh, aku dah scan kerepit. Okay lah, itu je. Alright, terima kasih banyak-banyak. Bye. Assalamualaikum. Bye. Aku nak tengok patient bawah. Alright. Pagi dah tu. Kita dah buat tu ni.